Kita semua tahu British pernah memerintah tanah Melayu. Tapi pernah tak kita fikir apa sebenarnya tujuan utama mereka? Pentadbiran British telah membina satu jentera ekonomi yang hmm, sangat efisien yang mengubah landscape negara kita buat selamanya. Persoalannya, jentera ni dibina untuk siapa? Jom, kita bongkar sama-sama. Cuba bayangkan sekejap macam mana dua benda, biji timah dan getah boleh membentuk bukan saja ekonomi tapi seluruh fabrik sosial sebuah negara yang baharu. Ini soalan besar dan inilah persoalan utama yang akan kita cuba jawab. Okey, pertama sekali kita kena faham sistem yang British bina ni. Anggap je ia macam sebuah jendera, sebuah mesin gergasi. Dan mesin ni direka dengan satu tujuan yang sangat jelas untuk korek keluar sumber alam sebanyak yang mungkin, sepantas yang mungkin. Setiap jentera perlukan komponen yang betul untuk berfungsi, kan? Nah, untuk jentera British ni, ada empat gear utama yang memacunya. Pertama, modal atau duit yang banyak untuk biaya semua benda. Kedua, teknologi moden untuk pastikan kerja jadi cekap. Ketiga, tenaga buruh yang ramai untuk jalankan mesin ini. Dan keempat, skala. Buat semua benda secara besar-besaran untuk untung maksimum. Jentera ni tak akan bergerak tanpa bahan api dan bahan apinya sudah tentulah duit. Pelaburan masuk mencurah-curah daripada syarikat-syarikat besar Eropah. Nama-nama macam Gatree, Sim Darby, mereka nampak potensi untung yang sangat besar. Jadi mereka laburkan modal untuk buka ladang getah dan lombong biji timah secara besar-besaran. Sampai ke tahap industri baru macam kelapa sawit pun dimulakan oleh pelabur Perancis. Nah, ini bahagian yang paling menarik. Teknologi betul-betul mengubah segala-galanya. Daripada kaedah tradisional mendulang sikit-sikit, British bawa masuk kapal korek Bayangkan, ia macam sebuah kilang terapung gegasi yang boleh sedut biji timah pada skala yang tak pernah kita bayangkan. Tambah lagi dengan perlombongan hidrolik dan terowong bawah tanah yang kompleks, hasil pengeluaran terus melonjak naik. Mesin yang besar ni perlukan ramai pekerja. Jadi untuk penuhi keperluan ni, British wujudkan sistem untuk bawa masuk pekerja asing secara besar-besaran ada dua sistem utama. Sistem kontrak yang bawa masuk buruh dari China, kebanyakannya untuk kerja di Lombong, dan sistem kangani di mana seorang mandor dihantar ke India untuk rekrut pekerja dari kampung halamannya untuk bekerja di ladang getah. Dan hasilnya, Fuh, memang luar biasa. Pada penghujung abad ke-19, tanah Melayu sahaja menghasilkan 55% daripada keseluruhan biji timah dunia. Bayangkan, lebih separuh bekalan dunia datang dari sini. Ini bukti betapa berjayanya jentera ekonomi yang mereka bina. Okey, dah ada jentera. Dah ada modal, dah ada buruh. Tapi macam mana nak pastikan semua ni berjalan lancar tanpa gangguan? Untuk pastikan jentera ni terus berfungsi, British perlu kawal persekitaran. Jom kita tengok macam mana mereka cipta undang-undang dan sistem pentadbiran semata-mata untuk lindungi keuntungan mereka. Dan semua ni ianya bukan terjadi secara rawak tau. Semuanya dirancang, langkah demi langkah. British gubal undang-undang secara sistematik untuk kawal dua aset paling penting, tanah dan tenaga kerja daripada urusan buruh sehinggalah kepemilikan tanah, semuanya ada peraturan yang memihak kepada mereka. Selain undang-undang, mereka bina satu sistem birokrasi yang sangat efisien. Setiap jabatan yang ditubuhkan ada tujuan spesifik untuk sokong ekonomi. Jabatan pertanian untuk tanaman komersial. Institut penyelidikan getah untuk hasil getah yang lebih baik. Jabatan kerja raya untuk bina infrastruktur yang diperlukan. Semuanya saling berkaitan untuk pastikan jentera ekonomi terus berjalan. Dan kalau kita cakap pasal otak di sebalik semua ni, inilah dia agency house atau syarikat perwakilan. Boleh bayangkan ia macam pusat saraf komersial. Mereka yang uruskan aliran duit, kawal ekspor komoditi dan boleh dikatakan mereka lah yang kuasai keseluruhan rantaian bekalan dari lombong di pedalaman sampailah ke kapal yang bawa hasil ke Eropah. Okey, kita dah tengok sistemnya. Sekarang, jom kita tengok kesan fizikalnya. Bagaimana jentera ini mengubah rupa bumi tanah Melayu. Ini semua tentang infrastruktur yang dibina untuk satu tujuan. Dan ini poin yang paling-paling penting sekali. Jangan salah faham, jalan raya dan landasan kereta api ini bukan dibina untuk hubungkan kampung-kampung atau untuk senangkan penduduk tempatan. Tidak, ia dibina dengan satu matlamat, untuk angkut sumber dari kawasan pedalaman ke pelabuhan di pantai. Senang cerita, ke mana duit pergi, ke situlah infrastruktur dibina. Contoh paling jelas, landasan kereta api pertama pada tahun 1885, tujuannya apa? Ia hubungkan lombong timah di Taiping terus ke pelabuhan. Jalan raya pun dibina dengan tujuan yang sama. Pelabuhan-pelabuhan baru macam Port Swettenham muncul bukan secara kebetulan tapi direka khas sebagai pintu keluar untuk semua komoditi ini. Bila ekonomi berubah secara drastik macam ni, mustahil masyarakat tak terkesan kan? Perubahan ekonomi yang besar ni sudah tentu membawa kesan sosial yang sangat mendalam dan berkekalan. Jom kita beralih untuk lihat bagaimana masyarakat itu sendiri dibentuk semula oleh jentera ekonomi ini. Inilah antara kesan terbesar dasar British. Wujudlah masyarakat majmuk yang terpisah mengikut fungsi ekonomi. Orang Melayu kebanyakannya kekal di kampung dalam sektor tradisional. Orang Cina pula tertumpu di pekan dan bandar-bandar baru, memegang peranan dalam perdagangan dan perlombongan, manakala orang India pula majoritinya berada di estet-estet getah. Setiap kumpulan seolah-olah ada peranan ekonomi dan lokasi geografi masing-masing. Sistem pendidikan pun sama. Ia mencerminkan pembahagian ini. Ia tak direka untuk menyatukan. Sekolah Melayu hanya beri pendidikan asas cukup untuk pandai membaca dan menulis. Sekolah Cina dan Tamil pula dibiarkan dengan kurikulum dari negara asal mereka. Hanya sekolah Inggeris yang jadi laluan untuk dapat kerja dalam pentadbiran kolonial. Setiap sistem ada tujuan yang ditetapkan. Memang betul, akibat semua ni muncul bandar-bandar baru macam Kuala Lumpur dan Ipoh. Perkhidmatan awam asas macam hospital dan lembaga kebersihan pun diperkenalkan. Tapi, kena ingat motivasi utamanya bukanlah kebajikan semata-mata. Ia lebih kepada kecekapan. Buruh kena sihat supaya boleh bekerja. Pusat pentadbiran kena bersih supaya boleh berfungsi dengan lancar. Semuanya untuk melindungi keuntungan. Jadi, bila kita pandang balik semua ni, apa kesimpulannya? Apakah legasi sebenar yang ditinggalkan oleh jentera ekonomi British ini? Petikan ni rasanya dah rangkumkan segalanya kan? Keutamaan nombor satu ialah untung dan melindungi pelabur. Pembangunan yang kita nampak, infrastruktur yang dibina, itu semua adalah kesan sampingan daripada matlamat utama ini, bukannya matlamat itu sendiri. Inilah dia, dua sisi shilling legasi British di tanah Melayu di satu pihak, ya, ada kemajuan ekonomi, ada infrastruktur moden, tapi di pihak yang lain, dasar-dasar yang sama ini yang mewujudkan jurang dan perpecahan sosial yang kesannya boleh kita katakan masih dirasai sehingga ke hari ini. Dan ini meninggalkan kita dengan satu persoalan yang besar untuk difikirkan. Kalau asas negara kita dibina atas logik keuntungan, macam mana kita nak ubahnya sekarang untuk betul-betul meletakkan rakyat sebagai keutamaan? Itulah cabaran yang kita warisi. Terima kasih kerana sudi mendengar.